Hello Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sambung kita dalam video seterusnya. So tak ada apa yang berbeza cuma rambut saya saja yang berbeza berbanding dengan video-video sebelum ni. Actually baru potong rambut. So kita bukan nak bercerita tentang rambut tetapi kita nak bercerita tentang sambungan iaitu Uh, hari tu kita, sebelum ni kita dah bincang pasal uh, stream A Maksudnya macam mana kita nak menggunakan personal brand and content marketing Untuk kita membina bisnes kita Daripada from scratch okay? Macam ni kita nak menggunakan bisnes online kita And then uh, gunakan content marketing Iaitu saya memilih TikTok sebagai platform utama And then sekarang ni dalam video ni saya nak fokuskan macam mana uh, Deep dive strategy Apakah benda kita kena bincang Dan juga kena faham apa strategi secara te, secara teori macam mana kita nak meng, apa kita nak go untuk stream B iaitu kita nak menggunakan iklan berbayar okey ya macam Facebook Google TikTok dan distribution kita kita menggunakan website ataupun sales page sebagai medium pembelian ataupun juga sebenarnya adalah TikTok shop kalau kita apa menggunakan TikTok ads lah so dekat TikTok kalau kita menggunakan TikTok Ads, kita boleh bawa option untuk kita menggunakan bawa ke website ataupun kita bawa ke ataupun kita bawa ke uh, TikTok Shop. Okay, so kita copy paste yang stream B. Okay, so apa yang sebenarnya yang kita nak bincang? Okay, so strategi strategi stream B ataupun saya boleh katakan untuk bit x okay, kita buat besar sikit ok so to get this job done to get this job done To, uh, to get this job done, apa yang kita kena buat adalah yang pertama ialah kita kena set up website dan juga sales page ok kita kena set up kita punya sales distribution disebabkan kita tak boleh dapat duit lah kalau kita tak set up aa uh, apa, medium pembelian maksudnya kita nak orang membeli terus di website kita ok And then, apa kita kena buat? Kita kena set up ads account. Mengikut platform yang kita nak pakai. Seperti uh, Facebook. Okay. Seperti uh, Facebook, uh, TikTok and then juga apa? Google Ads. And then, apa kita kena buat? Kita kena craft. Kita kena buat iklan lah. Maksudnya iklan tu dalam bentuk image, dalam bentuk video, dalam bentuk copywriting. Okay, and then kita nak run the ads campaign. Alright. Cuma kita ada tiga platform yang kita yang kita draft. Tak semestinya kita akan run semua Okey, maksudnya kita run ni mengikut keperluan, mengikut kapasiti kita, kemampuan kita dan juga mengikut uh, kesesuaian produk. Uh. So, contoh kita run next campaign. So, contoh kita kena memahami. Eh. eh. sorry. Kita kena memahami platform Facebook Ads. Dia akan keluar di Facebook dan juga Instagram. Okey, kerana Instagram own by Facebook so kita boleh keluarkan iklan di Instagram dengan menggunakan Facebook Ads so bila dia keluar sponsored post maksudnya kita memerlukan kita memerlukan ads kreatif ok berbentuk berbentuk apa image dan juga video ok termasuklah carousel tu semua image sama juga dengan TikTok Ads dia akan keluar kat TikTok lah. Okay. Tapi TikTok ads pun juga memerlukan ads kreatif. Mostly adalah video. Okay. Kalau jalan image pun kalau image pun dia akan menjadi slideshow. Okay. Sekarang ni Google Ads. Google Ads ni ialah iklan yang keluar bila orang mencari membuat carian di Google. Sebabkan dalam Google Ads ada beberapa produk. Beberapa, ada beberapa pilihan. Iaitu yang pertama kita keluarkan dekat Google search. Maksudnya orang mencari dekat Google, dia akan kita akan keluar dekat sponsor, dekat atas ke, dekat bawah ke. So, itu adalah Google Ads. Yang kedua adalah YouTube. Iklan di YouTube. Maksudnya dekat bila anda tonton iklan, ada ada gambar-gambar, ada video-video iklan -video yang keluar yang anda boleh skip, anda tak boleh skip. Dan juga ada yang berada di tepi. Yang ketiga adalah Google Display Network. Itu akan keluar di website-website. Ha, contohnya anda pergi ke website uh, berita, bila anda nak baca tu, eh nampak apa? Nampak iklan. Ha, so itu adalah Google Display Network. Dan ada juga macam Google Shopping. Ha, bila macam ada produk yang bila anda Google, ada produk yang macam ada dalam bentuk e-commerce, e commerce Nah e ha, dalam bentuk macam anda boleh dalam bentuk commerce lah dalam yang anda boleh pilih produk and then bawa ke situ. So kita pun juga boleh letakkan iklan kita, sorry produk kita kat situ. Tapi in this case, Google Ads yang kita nak pakai adalah Google Search. Okay. Jadi, untuk kita buat kita Google Search, kita tak perlu kan ads kreatif berbentuk image dan video. Kita perlukan ads dalam bentuk headline, copywriting. Okay. Sebagai contoh, sebagai contoh, bila kita mencari di Google kan, contohnya lah eh apa eh ya? uh, ubat eczema So iklan kita akan keluar di sini. Di sponsored, nampak tak? sponsored. So apa yang kita kena buat? Kita kena buat headline dan juga copywriting dekat sini. Ah, so kita tak perlukan gambar, video, tak perlu. Ah, ini adalah Google Shopping. So kita boleh keluarkan juga uh, kita punya produk kat sini tapi itu kita tak buat. Kita okay, sebab sebabkan website kita adalah berbentuk sales page bukannya e-commerce. So ini pun bawah ni pun adalah sponsor juga. Okay. So itu adalah contoh yang saya masukkan. Okay. So kita nak keluarkan kita punya iklan di sini bila dia mencari nam, uh, solusi dalam keyword yang intent buying. Alright. So kita kembali kepada sini dia perlukan uh, apa dia perlu dia perlukan search and then dia akan bila dia klik website tersebut kita perlukan dia akan bawa kepada website so apa yang kita perlukan adalah kita perlukan uh, text headline ataupun copywriting untuk untuk headline tersebut and then kita perlukan sales pitch Okey, maksudnya website dan juga sales page lah. Apakah beza website dengan sales page? Website adalah ada seluruh website tersebut, tetapi satu page daripada website tersebut adalah page yang kita design untuk menceritakan tentang produk, menceritakan tentang info, tentang problem, tentang solusi, itu adalah sales page. Okey, maksudnya the way kita nak persuade orang untuk membeli daripada atas sampai ke bawah dia kena scroll. Jadi untuk saya being more efficient in this case saya akan in the in, in the logical way saya akan buat saya, saya buat boleh to do list maksudnya uh, to get to get the job done apa yang saya kena buatlah satu adalah kita kena uh, set up mak pastikan website dan juga save space tu sekejap dulu And then yang kedua, kita akan set up Google Ads account dulu. Okay. And then kita akan run the campaign. Maksudnya run the Google Ads campaign. Maksudnya kita dah set up semua and then, and then kita tekan publish kita iklan tu dah mula berjalan and then sementara bila bila kita dapat benda tu dan insyaAllah lah mungkin uh, adalah duit masuk ke tidak tu kita kena adjust lah google ads tu tapi sementara menunggu ok dan sementara dia sedang berjalan kita akan buat juga setup fb ads account and uh, tiktok ads account ok bergantung kepada anda punya kemampuan anda punya capacity kalau anda rasa nak run facebook ads dulu pun tidak ada masalah. Kalau anda memilih nak run TikTok ads dulu pun tak ada masalah. And then apa kita kena buat? Kita kena craft ads kreatif. Kita kena hasilkan video, gambar yang sesuai untuk iklan kita and then and then kita run the ads campaign. Okay so maksudnya ini just sekadar macam flow apa apa to get this job dah lah. Ini bukan strategi sangatlah. Tapi strategi sikit lah untuk kita tak bazir masa, kita craft iklan berbayar. Kita sebab bagi saya um, yang mengambil masa lama adalah craft ads kreatif ni. Okay, nak kena buat video, gambar, copywriting apa semua tu. Uh, ini pun ambil masa juga tapi kita kena settlekan ni dulu. By hook or by crook kena settlekan ni dulu. So, untuk kita buat cepat duit, kita nak rolling duit cepat, kita set up Google Ads account. Alright. So, atau apa kita nak uh so apa yang kita nak bincang kat sini juga adalah apakah objektif kita run x kan sebabkan dengan method sekarang ni kita menggunakan paid at x so so kita kena faham apakah objektif kita run x So, objektifnya adalah kita nak buat sales secepat mungkin. Okay. And then, bila kita berdealing dengan ads ni, it's all, of, it's all about winning ads. Eklan yang menang. Okay. Contoh lah, bila kita buat 10 video ataupun 10 poster ataupun gabungan antara 10 video dan juga 10 poster. Tak semua iklan yang kita launch tersebut akan mendatangkan hasil dan juga profit. Tetapi untuk launch 10 tu kita kena membakar duit untuk membeli data dan juga mendapatkan insight. Okey. daripada 10 iklan tu berdasarkan pengalaman saya sendiri yang run iklan daripada 2015 sampailah sekarang daripada 10 biasanya yang boleh menang menjadi winning ads adalah mungkin 2, mungkin 4. Okey. Ha, kalau memang uh, bernasib baik dan juga memang bagus mungkin nak maksudnya akan ada iklan yang tidak berjaya sebab oleh disebabkan ini kita tak boleh buat oh kita launch satu video saja kita launch satu gambar saja dan juga kita berdoa bahawa benda tu uh, boleh boleh winning dan juga rolling dan memang ada kalau berlaku alhamdulillah, beginner lab ataupun Mem memang memang lah. okey tetapi realitinya tak semudah itu even Eklan yang sedang winning Maksudnya anda dah launch uh, Lima eklan Satu eklan tu memang winning Anda pun run eklan Apa tambah lagi bajet Kita run lama Eklan yang menang pun Dia ada hayat dia ha, Ada yang bertahan seminggu Ada yang tahan dua minggu Ada tahan sebulan Ada tahan enam bulan Ada yang tahan setahun Bergantung sebenarnya Tapi mostly lah Dia tak tahan lama dalam, dalam Mungkin dalam sebulan sahaja Bermaksud bila kita run iklan, antara benda yang betul-betul kritikal -betul adalah kita kena sentiasa menghasilkan iklan, uh, sorry, kita kena sentiasa menghasilkan iklan dalam bentuk gambar, dalam bentuk video. Okay? So, seperti mana kita kena sentiasa menghasilkan uh, content marketing untuk kita publish, begitu juga dengan iklan berbayar. Sebab tu saya pairkan, pair kan, paid ad, paid ads dan content marketing. Sebab kadang, -kadang mungkin ada yang part daripada content marketing ni kita boleh gunakan untuk iklan berbayar. Dan video-video yang kita buat untuk iklan berbayar ni kita boleh gunakan untuk content marketing. Okay. So, misi kita, objektif kita bila kita run ads ni, kita nak mencari winning ads. Hanya kerana, hanya dengan winning ads sahaja, is the is the main point untuk kita meneruskan uh, untuk kita mendapatkan profit Okay. And then juga uh, macam, macam saya cakap tadi lah. Okay, mungkin Kalau daripada sepuluh iklan mungkin dua ke 4 akan jadi winning ads. Okay. Winning ads ada hayat dia. Boleh jadi uh, boleh jadi tujuh hari, boleh jadi tiga puluh hari, boleh jadi enam puluh hari. Okay. Jadi kita kena sentiasa buat winning ads. Eh, ads baru. Okay. Dan dalam masa sama juga. Okey, Asalnya ini, ini yang kita kena faham. Ini yang kita kena faham dia realiti bila kita run iklan berbayar. Sama juga dengan Google tu. Google search tu. Google ads tu. Walaupun tak ada ads kreatif. Kan? Tetapi copywriting pun antara ads kreatif juga yang korporatif tu kita kena sentiasa ubah bila data menunjukkan dah kurang cantik alright <coughs> so kita nak bincang juga tentang objektif objektif bisnes lah sebabkan aa uh, bila iklan eh, berbayar ni dia punya risiko dia memang tinggi disebabkan kita menggunakan duit yang kita keluarkan duit untuk untuk buat duit. Jadi saya nak uh, recall balik ataupun kita saya kita nak refresh balik. Sebenarnya kita buat bisnes ni objektif dia apa? Kan? Yeah. Kita bukan badan badan apa? Badan amal. Badan amal pula. Maksudnya kita bukan uh, membuat kebajikan. Memberi sedekah ke apa? Tidak. Kita memang objektif bisnes kita adalah memang nak buat untung. So, dalam nak buat untung ni, dia ada dua mindset. Okay. main uh, short term dan juga long term. Dan actually, dua-dua masa ini bukan salah dan betul. Dia adalah adalah pilihan dan kadang-kadang dia adalah fasa. Okay. Fasa satu, fasa dua. And then, apa bila kita buat objektif business ni, apa yang kita kena faham juga adalah kita nak ada juga cost marketing yang terkawal. Okay, maksudnya kita tak nak spend terlalu tinggi. Maksudnya objektif bisnes ni saya kaitkan Kenapa saya letakkan objektif bisnes ni dalam paid ad? Paid ad sebabkan paid ads ni akan akan very intense lah. Sebabkan nak buat content tu, nak buat gambar dan video tu pun memerlukan kos. Nak publish pun memerlukan kos. Tapi bila kita buat content marketing, mungkin nak produce video tu memerlukan kos. Tetapi untuk kita publish itu, percuma. Okay, sebab tu kita kena, saya kena highlight. Bila kita buat bisnes ni, ada benda kita kena faham, duit keluar dan masuk. So, untuk memastikan duit keluar dah masuk itu bagus, kita kena ensure cosmetic marketing kita pun terkawal. So, untuk kita buat benda ni, kita kena faham apakah metrik-metrik yang kita kena tengok, apakah data-data, apakah nombor-nombor yang kita kena tengok dalam kita buat marketing berbayar. Okay? So, insyaAllah akan ada video dia yang akan yang kita akan kupas tentang pengiraan kos, kira-kira matematik sikit lah. Alright? And then juga bila kita nak buat bisnes ni, macam saya terangkan sebelum ni, kita tak nak buat bisnes touch and go, mudah beli, bye-bye. Ha, terima kasih, bye-bye. So, kita nak membina long term ni bisnes. So, kita nak bina customer database. Okay? Because asset sebenar bukanlah produk kita, tetapi asset sebenar ialah database pelanggan. And then juga apa yang kita nak buat, bila kita buat bisnes ni, bila kita menjual produk ni dan juga barang ni, kita nak bayar akan sentiasa membeli. Okay? Orang yang membeli, kita nak pastikan dia sentiasa membelilah. Dan ini akan membantu meningkatkan LTV. Okay? And then juga, kita nak juga transaksi. Average order value. Okey, contohnya lah eh. Ada orang beli satu botol, ada orang beli dua botol, ada orang beli tiga botol. So, daripada seratus orang tu mungkin ada tiga puluh beli sini, ada enam puluh beli dua botol, ada mungkin sepuluh beli tiga botol. Okay, kita nak tahu purata orang beli berapa botol. So, mungkin, selalunya, mengikut pengalaman saya, kalau ada satu, dua, tiga, purata orang akan beli dua. <laughs> okay? Dan kita nak dia membeli lebih, kan? Kita tak nak dia beli satu je. Sebab, sebab apa dia beli satu? Sebab kita letak kita letak satu je option dia kita tak ada option untuk beli dua dan kita pun tak suggest dia untuk beli dua so kita, rugilah so kita nak menaikkan AOV ini kita disebut nama AOV kita juga nak menaikkan AOV alright so itu adalah macam mana kita nak bina Objektif objective business saya nak sentuh sikit tentang short term dan juga long term bila kita buat bisnes ni okey secara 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 makronya kita nak buat bisnes ni long term lah tak kisahlah kita nak jual ke bisnes ni ke apa yang penting kita nak buat dia long term tetapi ini apa yang saya pantau lah bila saya dah deal dengan banyak business owner dan saya juga adalah seorang business owner ada dua uh, mindset dan mindset ni tak salah dan sebab uh, tak salah bukan kita kena pilih tapi dia adalah satu fasa mungkin ataupun dia adalah satu pilihan contohnya lah short term mindset mungkin short term mindset ni maksudnya bila kita spend duit iklan sebab kan, kenapa, kenapa saya terangkan kat sini sebab sini sangat banyak menggunakan duit untuk kita bakar untuk kita buat ads berbayar ok so mindset short term ni adalah kita nak dapatkan profit secepat mungkin, okay? and then kita nak rolling duit yang kita dapat sehari kita nak rolling duit tu kita akan kita akan invest balik dalam duit ads supaya kita dapat cover balik semua kos dalam masa satu bulan. maksudnya kita buat kita run seminggu and then dan seminggu sampai dah satu bulan kita nak rolling balik semua tu supaya kita kena pastikan adanya profit, adanya duit sales yang masuk untuk kita cover kos-kos-kos bulanan. Alright. So bila kita uh, kita kena rolling duit. So kita kena dia kena ensure secara sehatnya untuk rolling duit adalah dalam masa satu ke tujuh hari. Okey kalau boleh contohlah kita spend 1000 hari ni kita dapat apa untung kasar ataupun untung bersih 500 500 tu kita masukkan balik kita spend lagi kita dapat untung bersih 700 masukkan lagi esok mungkin untung bersih 300 so kita nak kira data tu setiap hari dan mungkin ada hari-hari yang rugi ha okey bukannya bisnes ni untung saja kan apatah lagi bila kita menggunakan iklan berbayar macam saya cakap tadi kan kita launch 10 iklan 2 je menam. 8 tu untuk untuk kita launch, kita kena keluar duit. <laughs> so duit tu dah masuk kos kerugian. Tetapi kita jangan mindset oh kita rugi. Kita kena ada mindset yang kita membeli data. Maksudnya bila kita 8 tu kita kena pantau, kita kena tengok apa yang buatkan dia tak okey. Okey? So itu lebih deep lah dalam iklan berbayar nanti macam kita nak pastikan iklan kita apa kita cara nak post uh, pause iklan cara nak naikkan iklan cara nak naikkan, naikkan bajet semua tu ok yang kedua adalah long term mindset long term mindset maksudnya kat sini mungkin dalam tempoh 3 ke 6 bulan ke atas ok maksudnya kat sini mindset dia macam mana dia tak kisah rugi run ads yang penting dia boleh return uh, profit dalam masa 3 ke 6 bulan. Okey. So, nampak tak dia ada dua dua dia ada dua perbezaan. Satu adalah short term mindset, satu adalah long term mindset. Macam saya cakap tadi, tak ada yang salah, tak ada tak ada, tak ada yang salah. Dia adalah satu fasa ataupun dia adalah Uh, pilihan ataupun dia adalah situasi anda sekarang. Contohnya, anda ada seribu ringgit, dua ribu ringgit, tiga ribu ringgit, lima ribu ringgit. Itu je, lima ribu tu adalah, itu je lah. The only duit yang anda ada untuk anda modal untuk anda start bisnes ni. Dan anda kena pastikan lima ribu ni kena untung. Kalau tak, lima ribu ni burn. So, kita kena masuk short term mindset. Nampak tak? Kita kena masuk short to mindset. Sebabkan kita nak pastikan RM5,000 ni beranak jadi RM6,000. Adanya RM1,000 lebih kan? RM1,000 lebih tu kita, kita masukkan balik dalam iklan and then produce lagi RM1,000. Faham tak? Ha, so, kita it's okay untuk kita nak rolling secepat mungkin. Tetapi, kenapa saya terangkan ni? Sebabkan kita nak adopt mindset yang berbeza mengikut situasi kita masing-masing kita tak nak letakkan kita ni sama macam orang lain Okey, long term mindset ni maksudnya dia ada modal let's say lah sama jugalah modal dia adalah RM5,000 uh, ataupun RM10,000 tak kisah sebenarnya tetapi RM5,000 ke RM10,000 tu bukanlah duit terakhir dia maksudnya dia mungkin uh, ada sumber lain yang menampung hidup dia Contoh ha, contohlah kan ni contoh sekarang contoh kan? ni mungkin ha, suami yang kaya nak bantu isteri dia mulakan bisnes kan so isteri dia nak buat bisnes lah untuk mengisi masa lapang ataupun memang sebab dia minat tetapi kalau bisnes itu tak menjadi pun suami dia still ada yang cover dia ha. okey suami dia pump lagi duit modal pump lagi duit modal tetapi bila dia pump dia tak dia ada mindset yang tak apalah rugi okey Ataupun maybe dia dah ada beberapa bisnes lah yang lain. So, maksudnya dia dah macam stable. So, dia nak launch satu bisnes baru untuk pastikan satu brand baru ni beranak menjadi and then growing. So, dia memikirkan, maksudnya kalau awal-awal ni, sebab, kenapa saya ceritakan benda ni? Sebab akan anda akan, akan tengok dekat luar sana, akan ada orang yang sanggup jual lagi rendah daripada anda untuk produk yang sama padahal anda tahu produk ini dia akan loss. Tetapi ini adalah game yang dia main. Okey. Sebab apa? Sebab apa? Kenapa dia kena return dalam masa 3 ke 6 bulan? Disebabkan ada nama terma dia apa? Uh, lead loss. Maksudnya dengan jualan pertama tu kadang-kadang dia bagi discount kadang-kadang dia bagi gift, kadang-kadang dia bagi offer yang kalau orang tu beli pada belian pertama dia akan rugi. Dan dia bersedia menanggung kerugian tersebut. Tetapi dia tahu, bila dia dah membeli, kita ada pool of buyers. Orang yang akan membeli. So, dia dah ada pool of, kita dah ada database orang yang membeli. So, database orang yang membeli ni, dalam masa 3 ke 6 bulan, akan bertambah, bertambah, bertambah. And then, produk itu adalah jenis yang repeat. Orang akan nak beli lagi. So, macam kita target sebelum ni, 30 ke 50% orang kita target untuk membeli lagi dalam masa tempoh 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Okay? Jadi, dia akan untung bila orang itu beli lagi. Ah, apa tak ada punya game ni semua. So tak kisah. Kadang kalau kita dalam short term mindset pun kita boleh bina benda tu. Untuk customer journey tersebut. Even long term mindset pun memang dia akan ber -ber mindset macam tu. Yang penting dia nak bisnes ini grow. Bisnes ni memang boleh generate duit, generate income sebabkan dia dah proof of concept. Memang ada orang membeli. <laughs> Dia kena, kalau anda dah menjual 3 kena bulan, tak ada orang membeli. Maksudnya, <laughs> anda tak boleh kalau lebih bisnes. Mungkin nak ada lah benda-benda yang silap. Mungkin produk. Mungkin apa produk. Fit, apa? Fit mesh. Tak fit dengan, tak tak mesh dengan demand. Supply and demand tak masuk. So, itu adalah strategi untuk kita run. Ha, ini adalah strategi bisnes sikit lah. Tapi ini juga saya ceritakan macam mana kita nak uh, kita nak run iklan berbayar is all about is all about winning ads uh -huh. oh. so insyaallah dalam video seterusnya kita akan terus menerangkan macam mana pula sebabkan ini adalah strategi kita akan go through on the practical part macam mana kita nak go through all these steps okey Okey, dan sedikit tambahan. Kan sebelum ni kita ada bincang tentang long term goal business ni. Kan? So alang-alang kita bercerita tentang short term dengan long term ni, dia bukanlah a uh, sangat, tetapi dia lebih kepada business punya goal tu sendiri. Okey, sebab kan bila kita mendapat, bila kita dapat iklan berbayar, insya-Allah kita akan dapat pembelian setiap hari. So benda ni uh, goal ni dia lebih dia lebih masuk dengan bila kita run iklan berbayar sebenarnya. So, apa yang kita kena buat? Okey, apakah action plan untuk kita dapatkan buyer? Okey, secara general dia adalah kita, bila kita nak dapatkan apa, 100 pembeli pertama adalah untuk kita actually, satu kita nak naikkan database. Kedua, kita nak membanyakkan testimoni. So, testimoni itu akan kita menjadikan dia marketing material untuk kita membantu pengiklanan. So dia bayang dia bayangkan lagi banyak customer yang membeli, lagi banyak insya Allah lah produk anda bagus kan. Lagi banyak uh, customer yang berpuhati dan meninggalkan review. So review tu anda letakkan dekat marketing punya part untuk iklan nampak review testimoni semua. So makin makin mudah orang membeli sebabkan orang makin percaya dan juga trust. Okey dan tengok jumlah pembelian pun dah makin banyak kan macam kalau kita tengok dekat uh, e-commerce kan apa Shopee ke apa uh, ada review ada jumlah sold uh, so orang berminat lah kan so untuk kita buat benda ni of course lah kita kena buat continuous marketing dan juga sales dalam masa sama kita nak kita nak uh, collect more testimonial ok kita nak collect more testimonial supaya kita boleh reinvest benda ni dalam marketing material. So macam mana kita nak dapatkan 30% repeat rate? Okey, orang tu dah beli. And then kita nak dia beli lagi. So kita kena buat apa? Kita kena follow up. Customer sedia ada. Maksudnya apa juga? Maksudnya juga kita kena ada kita launch campaign kita launch campaign launch campaign ni nampak macam besar sangat macam bombasik sangat lah, sebenarnya kita follow up juga tapi macam follow up tu dah adalah cara yang follow up, yang bersistem sikit lah ok, maksudnya kita launch campaign for uh, existing buyer <coughs> so macam mana kita nak increase lifetime value of a customer, maksudnya sepanjang hidup dia dia akan mem, dia akan spend duit dekat anda daripada contohlah produk anda harga 100 kan so bila dia beli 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 end up sepanjang hidup dia mungkinlah mungkin LTV dia adalah 2000 RM2,000 <laughs> dalam secara purata se, uh, secara purata orang yang spend duit dengan anda adalah RM2,000 seorang ini adalah rahsia macam mana big-big brand, dia boleh spend beratus ribu juta dalam masa setahun dengan pasangan billboard sana sini sebabkan dia dah tahu, dia dah ada kira LTV. Kalau seseorang tu step in, masuk MACD, masuk KFC, dia dah tahu dah LTV seseorang tu sepanjang hidup dia, dia akan spend berapa dalam uh, untuk brand tersebut. Okay untuk kita nak increase LTV maksudnya kita of course lah, uh, sama juga dengan atas, kita kena follow up dan juga antara option yang kita boleh buat adalah kita boleh cross sell produk lain maksudnya kita mempromosikan produk lain kepada customer database kita database customer kita sama ada produk brand kita sendiri ataupun kita jual produk orang lain yang masuk dengan produk kita ah mungkin complementary ataupun ataupun kita ber JV dengan produk dengan dengan bisnes lain dengan brand lain untuk kita sekalikan Uh, apa, produk tersebut sebab kita nak sentiasa menambah value kepada existing customer jangan anggap mereka akan rasa eh, kau ni asyik nak menjual je tak diorang bila dia, dia dah beli kat you mungkin dia dah trust kat you and then you jual lah apa pun insyaAllah dia suka untuk membeli alright sebabkan bila diorang dah ke membeli-membeli diorang dah masuk dalam kategori raving fan ok, kipas susah mati So, sama juga kita kena follow up, kita kena buat campaign, campaign untuk existing customer. Maksudnya mungkin uh, ada points, kan? Makin banyak membeli, makin points. So, dia boleh redeem balik dengan coupon discount ataupun anda boleh buat cabutan bertuah untuk existing buyer. Untuk mereka yang beli sekian banyak akan dapat sekian point. So, lagi banyak uh, pembelian, lagi banyak penyertaan untuk cabutan bertuah. So, itu adalah contoh-contoh campaign yang kita kena fikir apa kita nak buat untuk existing buyer. Okey, sebab macam menunjukkan kita ni menghargai mereka. Dan juga bila macam bila existing buyer ni dia rasa dia masuk macam masuk satu membership. Kan? Maksudnya membership oh dapat cabutan bertuah setiap bulan ke ataupun macam mana. So itu boleh menjadi satu offer ataupun marketing material yang kita boleh letakkan supaya orang berminat untuk membeli untuk kali pertama sebenarnya untuk new buyer ni kita nak yakinkan oh best lah kalau you beli ni macam you masuk membership you dapat discount sekian-sekian dapat offer sekian-sekian Okay, so kita uh, untuk kita menjadikan orang revenue fan kita kena follow up kita kena keep on giving value uh, maksudnya dan juga kita kena sentiasa menampakkan iklan kita juga kepada mereka supaya sebab itulah mana-mana business pun dia sebenarnya kena ada peruntukan kos marketing dan juga kos branding dalam masa setahun yang dia tahu benda ni kena habiskan spend. Okey? Supaya supaya orang akan sentiasa ingat brand kita dan yalah makin bila makin lama makin tengok dia akan ada perasaan yang kuat untuk menyokong anda punya brand. Of course lah maksudnya produk anda kena dah bagus kan. Tapi kalau produk anda tak bagus dia dah memang bagi bad review. And then Nampak pula iklan anda Asyik keluar je Dia pun, dia pun menyampah juga kan ha, So kan, Sebab tu lah follow up ni Jadi bila saya tulis follow up ni Bukanlah follow up Bagi hantar message Belas message Belas email Dengan spam ke apa kan Kadang-kadang Adanya personal touch Especially lah Ini, ini saya bayangkan ni Kita buat produk baru kan Maksudnya kita tak adalah macam Banyak sangat customer Kita mampu lagi adalah Juga personal touch Untuk kita whatsapp mereka Satu persatu Ataupun Uh, adalah uh, apa kita turun pandang lah untuk kita bercakap dengan mereka sama ada melalui WhatsApp, audio, apa voice note ataupun call. So membuatkan menunjukkan kita ni kisah dan kita care pasal dia orang and then kita keep on giving value. And especially dalam produk kesihatan ni kita follow up lah macam mana kesihatan dah makin baik ke tidak. Oh ada orang bertanya dengan aku, anak-anak aku pun tak tanya. Contohlah kalau saya borak dengan makcik-pakcik ni kan, kadang-kadang orang suka suka borak sebab so, waktu saya call untuk dapatkan review ke testimoni ke apa oh dia nak cerita lah pasal apa kisah sejarah dia orang sebab dia orang bosan nak teman berborak <laughs> tetapi membuatkan dia orang setia dan yakin ha, memang dia orang ada yang membeli sampai sekarang bertahun-tahun dia still beli juga So, itu adalah rahsia membina relationship dengan customer kita sehingga mereka menjadi raving fan. Bila kita menjadi raving fan ni, Bukan saja dia beli untuk diri dia, tetapi dia menjadi agent marketing kita sebabkan dia menggunakan apa? Mouth uh, apa? Words of mouth. Ha. So mouth words of mouth adalah the legendary marketing strategi dan juga teknik yang sangat-sangat powerful. Bila, bila orang dapat cerita, ya eh, produk ni bagus, orang akan beli sebab ada recommendation orang lain. So, kita kena pastikan kita giving the best product kita giving the best customer service giving the best experience waktu dia dapat tu semua tu menjadikan experience yang berharga untuk dia orang dan memorable memang words of mouth akan keluar sikit demi sikit demi sikit makin lama makin membesar dan itu adalah macam mana kita membina brand kita secara overall alright so itu saja dalam video ni so pastikan anda menonton video-video yang seterusnya dan juga mungkin kalau anda tertiba datang video ni dulu ada kena tonton juga video-video sebelum ni untuk untuk memahami konteks uh, video ini dan juga saya juga nak mendengar pendapat korang mungkin ada pendapat mungkin ada soalan so jangan lupa komen dekat bawah insyaallah saya akan menjawab dan jangan lupa like comment follow and juga subscribe Okay assalamualaikum dan salam sejahtera